Dalam perkembangan lain, kedudukan ketua jurulatih badminton perseorangan lelaki negara, Hendrawan, kini goyah selepas anak buahnya Lee Zijia mengalami kemerosotan prestasi yang sangat ketara dalam tiga kejohanan berturut-turut di Bangkok, Thailand. Tan Sri Noza yang juga Presiden Persatuan Badminton Malaysia BM menegaskan jurulatih kelahiran Indonesia itu perlu segera tampil dengan solusi tepat. Kalau kita lihat Lee Zijia, he's top 10 in the world, yeah. When prior to this so-called pandemic, he was able to beat top 10 players. But you can see that there is a drop in terms of performance, a huge drop in terms of performance. And I would think that a person like Hendrawan has to rectify immediately. Yeah, I think Hendrawan must come up with a solution. And we will monitor that for the next one or two tournament. Otherwise, we definitely have to do some changes. Prestasi pemain berusia 22 tahun itu amat mengecewakan apabila memulakan saingan di Yonex Terbuka Thailand dengan mara ke suku air sebelum kecundang di tangan pemain India Samir Verma di pusingan pertama Toyota Terbuka Thailand. Kemudian Jizya tewas dalam ketiga-tiga perlawanan peringkat kumpulan A jelajah dunia akhir BWF yang menutup tirai pada Ahad lalu. Dengan tinggal 6 bulan sebelum Sukan Olimpik berlangsung, ia adalah penting bagi BAM untuk mencari jalan penyelesaian bagi meningkatkan semula prestasi pemain perseorangan lelaki nombor satu negara serta pemain-pemain lain.